Assalamualaikum, selamat sejahtera semua kepada peserta dan juga followers keluarga. Okay, so hari ni saya Azira, host anda macam biasa dekat keluarga Gather. Okay, so untuk e-keluarga Gather kita hari ni, kita ada topik baru kita nak cakap, kelas baru yang kita nak jalankan. Tapi kalau sebelum ni, kita dah ada kelas roti, kita dah ada kelas bento, kita juga dah ada kelas tanaman, iaitu kelas kobis. So kali ni kita ada roti jala viral, yang mana sedang menonton sekarang ni, saya pasti mesti pernah tengok dekat social media, apa orang kongsi gambar ataupun resepi roti jala yang cantik-cantik, bentuk bunga, bentuk kek dan pelbagainya. Nak buat semua benda ni, mestilah kita perlukan kesenian. So siapa yang dalam sekarang ni yang tengah tengok ni, jangan pelik, jangan bukan pelik, jangan rendah diri ataupun rasa lost sebab tak ada kesenian dalam diri. Sebab selalu buat je mesti rasa tangan tu tak berapa nak menjadi. Don't worry, sebab seni ni kita kena pupuk. So hari ni dengar fokus betul-betul, cikgu kita mengajar, insyaAllah lepas ni kita praktis banyak kali, kita boleh kecap, insyaAllah mana tahu boleh jadi apa bisnes pula kan, daripada kita buat untuk saya saja makan dengan keluarga, tu boleh buat bisnes. Alright, okay, so untuk kali ni, untuk e-keluarga kali ni, kita special sikit. Sebab apa? Sebab kita ada satu persatuan bersama kita, iaitu istimewanya kita ada 60 peserta terdiri daripada Ahli Persatuan Anak Bangsa Johor, PABJ. Selamat datang semua, especially kita sekarang ni bersama saya dan juga semua peserta, kita ada pengerusi PABJ iaitu yang berbahagia Datuk Dr. Sudin Harun, dan juga kita ada penasihat Biro Kesenian dan Kebudayaan Mohsin Hasbullah. Kita ada naib Presiden PABJ merangkap pengerusi Biro Kesenian dan Kebudayaan Sharifah Rafiza Al-Jamalulai, setiausaha PABJ yang berbahagia Datuk Ray Imran, SKSKO PABJ, kita ada Datuk Seri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, dan semua peserta serta terima kasih kerana sudi untuk menyertai e-keluarga kita hari ini. Alright, so dalam kesempatan ni juga saya nak mengucapkan ribuan berbanyak-banyak terima kasih kepada penasihat dan juga pengerusi Biro Kesenian dan Kebudayaan PABJ, iaitu Mohsin Hasbullah dan juga Sharifah Rafiza Al-Jamalulai, yang juga dikenali sebagai Lady Rose. Okay, apa Lady Rose ni sangat familiar saya rasa, saya selalu dengar nama Lady Rose, dan juga merupakan antara insan-insan kuat dan tulang belakang yang merealisasikan kita punya kerjasama hari ini. Okey, so saya harapkan ilmu yang kita nak pelajari hari ini dapat digunakan dalam membahagiakan keluarga tersayang. Majalah Keluarga sentiasa menjadi platform terbaik untuk keluarga membina ikatan bonding dan kasih sayang sesama keluarga. Sebelum kita nak mulakan kelas kita ni, siapa yang tengah tengok dekat Facebook, hai semua, selamat menonton. Okey, so jangan lupa tekan like dan share, so nanti bila lepas ni kita nak tengok balik, tak adalah kita nak kena scroll kan cari, so kita boleh tengok dekat kita punya Facebook sendiri. Alright, so panjang lebar dah saya bercakap hari ni. Saya rasa saya nak perkenalkan diri, bukan perkenalkan diri, yang anda dah tahu dah saya Azira kan. So saya nak perkenalkan kita punya tenaga pengajar. Boleh kita tengok sikit muka tenaga pengajar kita hari ni. So hai Puan Nurul Huda Ayub, atau lebih dikenali sebagai Cikgu Huda, betul? Ya, ya betul saya. Okay, so cikgu kita hari ni, saya punya utara, sebab cikgu berasal daripada Pendang Kedah, betul ya cikgu? Ya, betul. Okey, cikgu apa abang? Sihat ke cikgu? Cuba hai, cikgu perkenalkan diri sikit. Nak dengar suara cikgu. Sihat, alhamdulillah. Nama saya yang sebetulnya Nurul Huda binti Ayub, dikenali sebagai Cikgu Huda. Saya sebenarnya tenaga pengajar di Sekolah Kebangsaan Pendang, Sekolah Kerajaan. Dan masih baru lagi dalam mengajar roti jala yang dikatakan viral ni. Malu saya sebenarnya. Tapi apabila saya boleh jadi macam ni, sebabnya waktu PKP fasa satu tu kita dah tak buat apa-apa dekat rumah kan. Bila masak menu kari ayam, mesti akan ada roti jala. Bila saya upload dalam IG, orang pun ingatkan tak ada siapa tengok sebab kita tak ada follower kan.
Rupanya ada orang tengok dan apabila lepas pada tu, orang pun advice kata nak belajar, nak belajar. Gitu lah. Dan sebab itulah sekarang ni sebenarnya saya nak beritahu, sebenarnya ada saya mengajar di kelas PJJ Jalan Jelita dan keahlian pun dah ramai dah sebenarnya, dah 15,000 orang. Oh, ramai ye. Yeah. Daripada buat saya saja terus boleh jadikan bisnes. Ya, oh, jadi amazing. Sekarang. Okay, so yang mana peserta kita hari ni, jangan putus asa sebab hari ni resipi dah dapat kan. So nanti kita tengok cara cikgu ajar, macam mana stepnya dan juga jangan lupa untuk buat praktis banyak kali, insyaAllah boleh berjaya. Okay, nak tahu tak cikgu, social media cikgu ada macam-macam gambar yang cantik. Kalau anda tengok mesti anda terpegun punyalah hasil tangan cikgu. So anda tak perlu tengok IG cikgu sekarang sebab saya dah ada dah kat sini, saya dah kumpulkan menjadi video. So nak tahu air tangan cikgu macam mana kejadian dia cantiknya, jom kita tengok video ni, okay? Alright. Cikgu sembang yang ini. Cikgu tak sembang kan? Okay, so ha, macam mana video tadi? Okay tak? Cantik tak? Saya sebenarnya, saya tengok video tadi tu sangat-sangat cantik dan saya sampai tersenyum. Sebab apa? Kalaulah ada orang hadiahkan saya roti jala macam tu, walaupun dia rasa takat roti jala je, tapi sangatlah cantik mengalahkan kek. Dahlah makan pun kenyang kan? Apatah lagi kalau kita cicah kari ke, kuah durian ke. Sangat-sangatlah orang kata menaikkan selera lah. So anda dekat rumah sana dah tengok kan macam mana air tangan cikgu sendiri. So lepas ni boleh tengok idea cikgu tadi, praktis banyak-banyak. InsyaAllah mana tahu kan anak-anak dekat rumah kan, suami semakin sayang ke lepas masak macam tu, ataupun boleh jadikan bisnes. Okay, so saya rasa saya boleh serahkan untuk cikgu untuk bahagian demo. Okay cikgu, cikgu dah ready ke? Okay, okay, so kita boleh mulakan terus demo. Saya serahkan pada cikgu, okay? Okay, saya pertama sekali saya nak tunjukkan bahan-bahan. Sebenarnya tadi admin asalnya dah serahkan resepi. Ini saya ulang baliklah. Okay, nak? Okay. Ini ada telur sebiji. Okay, dekat sini ada garam. Garam cikgu dalam tunjuk dekat kamera sikit boleh? Alright, okay. Dia ada garam. Ada sedikit pasal sikit. Okay. Ini santan. Santan okay. Dalam 15 ml. Baik. Okay, minyak dalam 5 ml. Okay, gula dalam 5 gram. Okay. Okay, air. Air dalam 5 dalam 5 ataupun 5.5 cup. Okay. Macam ni. Okay, cup macam tu, alright. Tepung, yang wajibnya tepung gandum ya. Tepung gandum dalam cup. Alright. Tepung gandum ni tepung cap apa cikgu? Cikgu guna tepung cap ros yang paling elok. Kayaknya cikgu try macam-macam tepung. Kayaknya yang paling okay cap ros lah. Okay, faham. Okay, sekarang ni kita boleh start. Bancuh kot.
Boleh. Tapi cikgu, sebelum tu saya nak ingatkan untuk peserta, siapa yang ada soalan kalau nak tanya boleh drop dekat ruangan soalan. So nanti akan ada ni lah, akan nanti saya boleh tengoklah soalan apa yang nak dibaca kan. So boleh drop kat situ, apa-apa soalan boleh drop kat situ, okay? Alright, dan juga saya nak ingatkan semua fokus sebab lepas ni kita ada quiz. Silalah fokus dengan kelas kita, okay? Alright, so boleh cikgu mulakan demo kita? Okay, kalau dalam sukatan 6 cup ni, kayaknya selalunya cikgu bancuh terus ke dalam blender. Kalau nak bancuh dalam bekas asing pun boleh juga, tak ada masalah. Tapi kalau macam ni sikit, kita just bancuh terus dalam blender pun okey. Kemudian kita masukkan telur sebiji. Nampak tak? Nampak tak? Saya alihkan sikit. Okey. Okey, telur sebiji. Okey, garam dengan serbuk rasa yang sudah letak sekali tadi ni. Okey, santan. Okey, gula. Okey. Minyak. Okey, air. Dan betulnya orang cakap kita kena okay. Letak benda kering ke dalam benda yang basah. Selalunya macam tu lah. So tepung memang selalunya last lah. Tepung selalunya last. Okay, faham. Kita ambil sudi yang panjang macam ni untuk kacau. Tenang okay. Sikit. So sebelum blend kita kena kacau dulu ke macam mana? Kacaukan dulu. Okay. Takut nanti bila kita blend nanti dia tak jadi macam sepatah. Faham. Okay. So kacau sekata dulu baru kita blend ya? Habiskan sebatikan dulu. Allah Akbar. Okay. Yeah. So cikgu, kita memang kena blender ke untuk kita buat roti zala ni? Macam ni, kalau yang mana yang dah cekap, yang dah tahu kelekatan tu, tak perlu guna blender pun tak apa, guna mixer pun okey. Oh, faham. Okey, dapat adunan macam ni, baru kita letakkan dalam, kalau kita blender. Adunan ni letak sana je. Okey, so resepi yang cikgu bagi ni memang dah fix. Kalau kiranya tak perlu nak tambah, tiba-tiba rasa macam sair, nak tambah air ke, tiba-tiba rasa nak tambah tepung ke, tak payah, just maintain je dengan resepi ni. Ya, betul. Tapi kalau kita kadang-kadang sukatan saiz telur tu, kadang-kadang dia lari juga. Kadang-kadang ada orang guna saiz A, grade B, grade C kan. Kadang-kadang yang saya nak tunjukkan kejap lagi, kita kena tengok lubang pusaran yang untuk tentukan kelikatan yang tepat lah. Okey, faham. Alright. Kita blend dulu. Blend jangan lama nah. Okay. Dalam macam ni dia pekat lagi. Mungkin telur yang saya guna tu kecil. So okay. Saya kena tambah air sikit je. Macam ni cikgu, boleh cikgu tunjuk lagi sekali? Okay. Pekatan tu? Pekatan tu kalau boleh tengok dalam lubang pusaran. Okey. Okey. Alright. Boleh cikgu, cikgu boleh ke belakangkan sikit blender tu supaya kita boleh nampak. Depan. Macam mana saya cakap? Betul lah tu. Depankan lagi. Boleh tak? Okey. Depan sikit lagi. Yeah, betul. Okey. Macam ni dia lubang pusaran ni kecil sangat. Oh. Kita tambah air sikit. Kalau kecil sangat dia jadi terlalu pekat, nanti bila kita nak tirai tu dia tak cantik. Bukan tak cantik, dia tak boleh nak kirai, dia pekat sangat.
dia tak turun dekat lubang yang botol tu. Faham. Okey, itulah lubang dia. Okey. Tadi saya tambah dalam 15 ml air lagi. Kena nanti bila buat kat rumah nanti, perhatikan 15 ml air. Perhatikan lubang pusaran. Kadang-kadang okay, mempengaruhi juga kita guna telur yang berbeza. Okey, cikgu, macam cikgu cakap tadi, kan kita tengok kepikatan ni kalau tak okey, kita tambah air kan? Ya. Yeah. Kalau terlalu okay, besar lubang pusaran, tambah tepung pula. Oh, boleh cikgu explain lagi sekali macam mana? Kalau okay, kalau kita pusaran? Kalau kita blend, lubang pusaran tu dia kecil macam sebesar jarum lah contoh kan. Kita akan pusar sebesar jarum, yang tu tambah air. Okey. Kalau lubang pusaran tu sebesar jari, ibu jari lah kan. Kita boleh suar masuk. Orang kena kata suar masuk jari tu. Ha, maksudnya yang tu terlalu cair. Oh, faham. Cair, okay, tambah tepung. Tentu je. Okey. Yang bahan yang lain tak perlu nak tambah apa. Okey dah. Okay, sekarang kita kena tapis sikit. Sebab kadang-kadang ada yang bahagian yang mungkin tak hancur betul lah kan. Kita tapis. Nampak tak? Nampak? Atau cikgu boleh? Ah, ya. Yeah. Kira cikgu kalau lepas blender terus kena keluarkan, terus tapis ya? Betul, tak perlu nak perak. Ada setengah orang yang cakap kena perak-perak kan? Tak perlu. Sebab betul lah. Kadang yang perak tu sebab dia orang mungkin buat macam ikut. Mungkin lah. Saya pun tak tahu. Kira kalau kalau kita biar sekejap, contohlah kita nak sediakan pen kan. Baru teringat pen tak ada, tak duduk atas api lagi. So macam mana? Boleh ke kita biar sekejap? Ataupun kita tapis je lah dulu. Hanya ketahanan tepung ni sebenarnya dalam masa 3 jam boleh lah. Tapi kena letak dalam peti ais. Peti sejuk yang bawah tu kan. Faham. Okay. Lepas tu kita baru masukkan ke dalam botol. Saya guna botol macam ni. Yang macam mana cikgu tunjuk lagi sekali cikgu? Okay. Oh yang muncul 3 tu. Okay. Nampak tak? Nampak. Okay, kita masukkan ikut kita lah sebenarnya kalau kita rasa nak buat banyak. Yang ni saya bahagi dua sebab sekejap lagi saya nak tunjuk untuk buat beri warna. Kita panggil ombre. Okay. Yang ni saya namakan yang kayaknya nama dia jala jelita tu. Orang panggil dua warna kan. Betul. Sebelum ni orang gunakan satu warna je, warna kuning saja menggunakan kunyit kan. Sekarang ni orang kata apa, benda dah ada yang pewarna makanan, so kita guna. Saya gunakan jenama My Flavor. Satu lagi kalau pink. Nampak? Okay, so cikgu maintain jap. Okay, siapa? Cikgu tunjuk lagi sekali. Okay, so siapa nak screenshot boleh screenshot sekarang. Tiba macam produk kan. Boleh screenshot. Mana tahu nanti nak cari. So yang ni jenis minyak cikgu guna? Yang ni gel base. Gel. Okay. Alright. Okay. Okay. Kalau antara banyak ni, kita boleh letak dalam dua drop. Dia ikut pada sebab untuk colour ni juga cikgu, cikgu ada tips tak apa-apa sebab selalunya kalau kita bawa masuk dalam adunan, contohlah kalau kita rasa kepekatan dia dah cukup tapi bila kita masak warna dia berubah kan cikgu? Betul. So macam mana tu cikgu kita nak tahu warna kita sedang-sedang elok? Orang kena kata sedang-sedang elok. Sebenarnya dia kena banyak percubaan lah Zira. Mula-mula dia cikgu tak pandai nak teka juga kan. Sebabnya bila orang Kedah kata bila letak atas api dia jadi colour mati. Saya cakap macam tu. Bila di dalam adunan dia warna dia cerah. Bila masak dia jadi gelap. Oh itulah.
Okay. So kena adjust dululah. Kita kena faham kita punya adunan lah. Okay. Tapi salah satunya cikgu selalu buat macam ni. Cikgu drop dulu, cikgu goncang. Kan, kita goncang. Tak perlu baca apa goncang. Jangan macam kita buat susu anak tu. Kita goncang. Okay. Ha. Dulu test tengok color macam mana. Oh, okay. So, tak adalah kita terus jala macam kira kita test coek macam tu je lah. Letak setitik macam tu lah. Tak adalah kita kena bagi siap satu jala tu ya. Yeah? Yalah, betul lah. Untuk test. Dan, kita test dulu dalam titik, dalam 2-3 titik tu. Dah boleh. Warna yang kita nak tu dah okay. Okay, boleh. Yang ni, kita boleh kirai ke Zira? Sekarang ni cikgu nak tunjuk kira yang basic ya. Basic tu maksudnya kita guna yang kuning ataupun apa-apa warna yang satu warna saja. Kalau dulu orang pakai color kuning lah. Orang buat pada kunyit kan. Sekarang ni kita buat yang basic. Kita gunakan api sederhana. Kita. Tak nampak Zira? Okay, yang lapik ni, kalau zaman mak-mak kita dulu, kita guna tudung periuk lah. Tapi dah bila sekarang ni orang kata memudahkan. Kadang-kadang sekarang ni orang tak guna dah tu periuk, kita pergi periuk buaya kan. Tak ada dah. Selain ni kita guna pakan kek. Yang ni cikgu beli saiz 12 inci. Okay. Biasanya dapat kirai. Sebelum nak kirai, lama-lama sekali tu kita goncang. Takut dia jadi macam tersekat-sekat lah. Okay. Dan ni kirai yang jangan banyak lapis. Jadi saya kira dalam 10 saat saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, stop. Apabila tak kira nanti ada yang gemuk, ada yang kurus. Okey. Okey, dah hilang putih-putih ni belum masuk-masuk. Macam ni dah masuk ni. Jangan garing sangat. Nanti kalau garing sangat nanti patah. Okay, sementara nak tunggu kita nak gulung dia, kita kiraikan yang ni dulu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nampak tak tempat tu? Okay. Kadang-kadang setengah orang dia cakap, macam mana cikgu buat pergi sama? Saya pun tak tahu lah mungkin bila lama-lama tu mata kita ada grip kot kan. Mula-mula dulu pun tak cantik juga. Dan lama-lama kita dah boleh tahu dia punya panjang pendek dia tu. Satu, dua, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dan sekarang ni kesulitan nak pijak. Kalau macam ni kita panggil yang basic sebab satu warna saja. Tak kisahlah warna apa pun, cikgu panggil jala jelita klasik. Okay. Sesimpan dulu. Kalau boleh, elakkan daripada terdedah dengan udara. Takut nanti dia jadi keras macam roti canai kan. Kalau kita beli lama-lama nanti balik ke rumah kalau tak tutup, jadi keras lah. Okay, sekarang ni cikgu nak tunjuk cara membuat dua warna. Warna ni maksudnya dua warna yang tadi kita buat kuning dengan
Pink tadi. Kata kira yang sama juga. Cuma letak sebelah sebelah. Putih-putih macam ni tak masak lagi nak. Okey. Hilangkan yang putih-putih. Sekali lagi. Saya lipat dia. Letak tengah-tengah. Okay, waktu kita mengirai, sebenarnya kita kena tahu satu perkara. Kita mesti ada satu bakat, iaitu kesenian sebenarnya. Kalau yang tak pandai pun sebenarnya, kalau berminat, kalau ada kemahuan, insyaAllah kesenian itu akan timbul sendiri. Dulu pun tak cantik macam ni pun cikgu buat. Bentuk tu pun macam budak-budak sekolah kan. Macam cikgu dengan budak sekolah berbeza. Sekarang ni mungkin dah lama, dah beribu roti jala yang saya buat. Kesenian tu tak hilang, tapi kadang-kadang tu disebabkan oleh latihan yang berkali-kali lah. Walaupun orang yang tak pandai ataupun tak biasa. Sebabnya ramai juga yang daripada student PJJ Jalan Lita saya tu tak pernah pegang botol roti jala langsung dan tak pernah buat roti jala. Sekarang ni pendapatan dia sebulan RM8,000. Cikgu, cikgu, untuk yang roti jala dua warna ni, macam mana kita nak bagi dia lekat betul-betul ya? Kita kena tindan dia punya warna ke? Aha, kita kena tindam macam ni. Okey. Satu baris dulu naik dan ke bawah. Tindan di tengah ni dalam 1 cm saja. Okey, faham? Jangan besar sangat. Jangan langgar divider. Saya pesan kat student saya, jangan langgar divider. Bila Okey. langgar divider, dia tak jadi perbezaan tu tak nampak sangat. Okey, faham? Karena saya nak buat yang ni 10. Boleh Zira? Boleh. Cikgu, untuk suhu dapur pula, cikgu kena api slow ya? Api kadang-kadang kan sebenarnya api hari tu siapa dia buat, dia guna infrared punya dapur, api dia walaupun api panas Oh, okey. sebab tu cikgu guna dapur biasa biar bermurah, murah tapi orang kata apa hasilnya berpatutan lah. Macam satu lagi, Betul. kalau boleh cari pan yang belakang tapak dia ada metal macam ni. Bila dia ada meter, dia jadi masak sekata. Okey. So untuk api tu cikgu buat yang paling slow ataupun cikgu buat dekat atas tu cikgu adjust? Hanya atas adjust dalam pukul 11 ni tu. Okey. So sikit je lah buka. Faham? Alright. Nah. Kita nak buat 10. Boleh buat 10. Sebab saya nak letak dalam bekas sekejap lagi. Boleh. 3, 4, 5.
Zina nak tanya apa-apa boleh. Cukup. Okay, so itulah line saya pun sekarang ni problem. Saya pun risau juga ni. Sekejap ya. Okay, cikgu tadi ada saya tengok ada orang buat soalan. Ada orang cakap, boleh ke kalau nak buat tempahan dengan cikgu nak order? Saya duduk di Kedah. Kalau yang area Pendang ni insyaAllah. Tapi sebenarnya cikgu tak COD tau. Semua datang ke rumah ambil sendiri. Sebenarnya kalau katakanlah yang mana yang daripada negeri lain, boleh PM cikgu ataupun WhatsApp. Student cikgu ada seluruh Malaysia. Dia orang boleh cover dah untuk siapa-siapa yang nak tu. Sabah Sarawak pun ada. Singapura pun ada. Kalau apa-apa alright. Pun boleh masak. Kira banyaklah apa hasil-hasil daripada pelajar cikgu dah start bisnes juga. Ya betul. Sebenarnya ada yang masuk dah pandai pun. Alright, dah. Cikgu sambil-sambil sambil-sambil cikgu dah pro dah. Okay. Yeah. Cikgu, untuk cikgu lipat tu, cikgu ada tentukan CM dia je ke? Ataupun cikgu ikut sama bentuk je semua? Kalau ikut bekas yang cikgu jual lah kan, cikgu sediakan 8 inci, 8 inci ni. Ukuran bagi roti jala antara 6.8 cm ataupun 7 cm. Okay. So macam awal-awal dulu cikgu praktis kan, macam mana cikgu nak dapatkan betul-betul ikut saiz tu? Adakah cikgu guna pembaris cikgu ikut ataupun cikgu ikut sedang-sedang masuk kotak je lah? Macam mana cikgu? Ini lah. sebelum saya buat kelas tu, tak ikut pun buat macam ni je. Okay. Bila ada student cakap, cikgu macam mana nak buat gini, sebab tu yang saya mula pegang pembaris tu ukur. Kena buat satu barisan lah, supaya dia orang buat sendiri lah. Buat satu barisan macam longkang. Hanya nanti dia orang lipat, just duduk dalam longkang tu je lah. Okay, faham. Tapi bila lama-lama tu, naknya tak perlu pun. Dia jadi macam bila ada longkang tu, dia jadi macam tersekat sikit. Okay. Alright, so sambil cikgu ajar, saya akan slide soalan daripada Slido. Saya akan bacakan soalan dalam ni sebab dah ramai dah sebenarnya cikgu ni tanya soalan. Nampak. Sebab yelah, sebab cikgu tengah mengajar, saya je yang masuk Slido, saya bacakan, okay? Alright, so antara soalan yang ada kat sini. Okay. Cikgu ada orang tanya, sekejap saya pilih. Okay, pen yang cikgu guna tadi tu saiz apa? Pen ni saiz 28 cm ataupun dalam 11 inci lah. Cikgu beli dekat Mr. DIY je. Tapi pastikan non-stick. Okay, so kalau lah kita terkecil pen ataupun terbesar tu macam mana cikgu? Boleh ke kita dapatkan 7 cm tu? Boleh. Cumanya kalau bila besar, kita kirai penuh pen, tapi kena bajet lah untuk satu pusaran, satu pen tu biar sama besar untuk kuasa dalam 21 cm, tak salah. Kayaknya bila kita lipat 7 kan, dalam 21 cm punya diameter tu. Okay, faham. Alright. Ni saya letak dalam lebihan, letak dalam satu botol yang kecil. Dia bukan kecil apa tau, dia kecil muncung dia. Muncung dia berbeza macam ni. Kalau tadi muncung dia, tak kan? So, yang ni muncung dia rapat. Oh, berbeza. Sebab dia orang nak screenshot? Okay, ada screenshot. Boleh screenshot dulu. So, kiranya kalau lubang dia berbeza, hasilnya pun berbeza lah kan? Betul. Okay. So selalunya cikgu guna yang besar ni? Atau memang mana-mana cikgu guna? Cikgu akan guna benda yang ni, saiz ni, lubang dia untuk menirai. Kalau yang botol ni, muncung yang rapat ni untuk kita buat
bunga. Okay, saya nak tunjuk. Alright. Nak tambah sikit lagi bagi penuh. Okay. So cikgu, kita ada soalan. Ha. Alright, saya dari saya baca soalan eh. Okay, saya Lady Rose. Wow, Lady Rose ni bukan vice president kita ke? Kita punya Lady Rose pun nak bagi soalan juga. Okay, saya bacakan eh. Tepung gandum tu kita kena tapis dulu ke sebelum blender supaya adunan jadi lebih cantik? Oh, soalan. Memang selalunya kalau kita nak masak apa-apa, sebelum tu kita akan tapis. Tapi kalau macam roti jali, kita kena tapis tak cikgu? Kayaknya saya buat selama mana saya buat tak perlu tapis pun sebenarnya. Kadang semua orang orang cakap ayak kan. Ada ayak, lepas tu ada yang setengah orang tu nak buat kek, ada orang kena jemur dulu. Jadi tak perlu. Sebab apa tau? Sebab saya tapis selepas bancuhan dah jadi bancuhan, lepas tu baru tapis. Faham? Kayaknya sebelum tu tak perlulah. Kalau kalau tapis dulu pun nanti belakang tu kena tapis juga. Sebab kadang-kadang kan mungkin kita waktu kita blend tu ada yang macam tengok macam ni. Ada dekat sisi-sisi blender ni. Ada yang tak sekata, yang tak blend habis kan. Okay. Yang tak risau kalau kita tak tapis tu. Tapi nanti sumbat. Okay. Alright. Faham. Tapi dia ikutlah, depends lah kalau kita, sebab selalunya cikgu betul tahu, cikgu betul kan tahu kalau saya salah. Selalu kalau orang tapis awal-awal tepung tu untuk dapatkan hasil yang halus ataupun untuk tapis takut kita ada bubuk ke dalam ataupun ulat dalam tepung kan. Betul tak lah, cikgu? Ya. Sebab tu kadang-kadang kita tapis. Okay. Betul. Kadang-kadang kita tak tahu, mungkin kita yang dah guna tepung yang dah buka kan. Kadang-kadang tak tahu mungkin ada bubuk ataupun semut ke masuk. Kita boleh tapis dalam tu. Tapi tak salah pun kalau tapis ataupun tak tapis, sama juga hasil dia. Okay. Yang penting lepas blender wajib tapis. Sebabnya ada juga yang bagi tahu, why mom saya pun. Tanya, awak ha, tapis tu dah. Bukan blender dah tadi. Tak tahu lah. Kadang kita punya mungkin cikgu guna muncung yang kecil macam ni. Tersumbat. Macam mak kita dulu guna yang apa, takut yang cawan. Yang cawan muncung besar tu. Yang tu mungkin walaupun tak, tapi mungkin dia tak. Betul. Dia tak, mungkin tak tersumbat lah. Okay, yang ni kita nak buat bunga. Bunga yang paling basic. Sebenarnya benda ni mungkin ramai orang dah tahu. Cumanya kadang-kadang orang buat dia gulung bunga tak boleh. Ada yang gulung-gulung patah. Ada yang gulung putus kan. Okay, sekarang ni saya gunakan muncung yang rapat macam ni. Yang ni untuk bunga yang diletak atas roti jala. Cuba M. Nampak senang kan? Okay. Okey, tadi kan, yelah cikgu dah pro, mestilah cikgu buat laju kan. Okey. Jadi kalau tak ada kesenian tu, dia jadi susah juga. Maknanya. Dia kena ada bakat juga. Jadi kita tunggu bagi dia masak sikit. Jangan terlampau garing, nanti bila nak lipat dia jadi patah. Okey, faham. Kalau fan besar, bunga ni kita boleh buat banyak terus. Ini fan saya sederhana. Mungkin saya boleh buat dalam 4 baris saja. Kalau gulung, gulung satu-satu. Saya suka gulung satu-satu. Okay. Ada setengah orang tu dia pindan macam ni. Boleh juga tapi senang terbuka. Kalau tindan tu untuk bagi nampak kapak dia banyak ke? Memang cikgu akan buat dua lapis.
Tapi cikgu, cara cikgu, cikgu akan buat gulung satu-satu. Ada setengah orang tu dia pindan siap-siap. Macam ni kan dia pindan. Pindan, gulung. Pindan, gulung. Tapi cikgu tak minat macam tu sebab dia senang terbuka. Faham. Cikgu ada soalan dekat Slido. Ada orang tanya daripada Iskandar. Dia kata untuk kita punya satu adunan ni boleh dapat berapa biji roti jala ya? Yang kita punya 600 gram tepung tadi. Kalau roti jala yang macam cikgu punya 10 saat tu kan, insyaAllah dapat dalam 40 hingga 50 pieces. Roti jala yang basic lah, yang klasik. Kira okey, so kalau macam kita nak buat bentuk lah, contoh kek ke dalam satu kotak yang cikgu tunjuk tadi tu kan. So kalau dalam tu berapa banyak roti jala yang kita perlukan? Kalau bekas ni dalam 8 inci, cikgu guna sebenarnya bekas ni untuk pizza maknanya. Tapi kalau order orang yang dia nak setengah kilo, setengah kilo tu bersamaan dalam 6 cup lah, 6 cup ataupun 7 cup tepung, akan dapat dalam 50 pieces. Tapi dalam bekas tu ada 30 baris saja, 30 baris pula, 30 pieces. Tapi yang lebihan tu akan letak dalam satu bekas kecil. Oh, faham. So, cikgu ambil order berdasarkan adunan jugalah. Cikgu ambil Banyak-banyak order. adunan yang dia orang nak. Sebenarnya berdasarkan berapa gram dia orang nak. Okey. Okey. So, tadi ada orang tanya daripada Saliha. Dia kata tepung tepung guna apa ya tadi? Tadi cikgu guna tepung rose. Betul cikgu? Tepung gandum rose. Ya, betul. Okey. So alang-alang kita tengah cakap pasal tepung, okey, tepung rose ni dekat kedai kalau kita tengok sekarang ni macam sebelum ni lah kan. Tepung rose kita hanya boleh dapat dekat kedai bakery, kedai jual barang bakery kan. Dia tulis siap-siap lah tepung rose. Tapi sekarang ni kalau kita tengok packaging biasa pun dah ada kata cap rose. So tepung rose yang mana yang cikgu pakai? Cikgu pakai tepung cap rose yang bukan kita boleh dapat dekat supermarket tu ke? Ya betul. Dekat kedai runcit pun ada. Dekat supermarket pun ada. Sebabnya hari tu Okay. pernah Terus student try tepung gandum daripada yang bakery punya. Dia jadi macam mungkin tepung tu untuk kek kot kan. Dia jadi macam putus-putus dia punya roti jala. Dia better guna cap bunga. Bunga terus pula. Betul lah. Better, better Okay, guna cap. faham. So senanglah kalau siapa-siapa nak buat kan, peserta kita nak buat, just guna tepung tu je lah. Tak apa, tepung cap rose senang cari. Yeah. Okay, contoh satu lagi bunga, yang ni kita panggil bunga pagar. Okay. Bunga pagar. Apa bunga pagar sebab macam pagar. Okey cikgu, yang pagar ni dia punya yang serong tu ikut pada ketinggian kita nak ke macam mana? Ah betul. Kayaknya kalau tinggi sangat, nanti bila dia sejuk dia akan terkulai layu. So jangan tinggi sangat pagar tu. Okey, faham. Kepada peserta yang ada dalam Slido, jangan risau. Video boleh tengok balik dekat Facebook keluarga. Nanti kami akan provide link lah. So nanti anda boleh tengok balik lepas ni, mana tahu kan nak buat untuk keluarga ke, nak buat untuk bisnes. Boleh tengok balik, okay? Alright. Okay, sekarang cikgu sekali lagi tunjuk yang bunga pagar. Takut nanti mungkin orang tak nampak. Setengah buat tinggi boleh, nanti bila dia sejuk nanti dia jadi pulau layu kembang macam tu, dia patah pinggang kita cakap. Okay, kalau guna pagar macam tu. So nanti dia nampak lah macam serabut lah.
Okey. Okey. Kami saya, dekat saya, saya dah sediakan 1, 2, 3. Mas, cikgu kena sediakan dalam 20 bunga. 28 kuntum bunga. Okay. Patah balik kepada ros biasa ya. Untuk ros ni berapa lama cikgu belajar cara nak buat dulu? Nak bagi betul-betul dapat lingkungannya betul tu. Ambil masa apa dalam seminggu dua jugalah. Kalau seminggu dua tu, kayaknya sebelum tu dia jadi macam serabut lah juga. Okay lah. Ini bunga pak gati. Okay. Kalau yang bunga tu. Alright. Cikgu boleh kita tengok sikit kotak? Okay. Kotak Boleh apa kita lah? tengok sikit kotak cikgu? Cikgu yang cikgu dah susun tadi ke cikgu tak susun lagi? Ah, belum, sekejap lagi cikgu Oh, susun. cikgu letak dululah. Okay, okay, faham. Dalam satu bekas. Nanti saya tunjuk susun. Okay. So, cikgu, kan sementara kita menjala, lepas tu kita nak melipat. Lepas tu kadang-kadang tiba-tiba anak menangis, apa semua kan. So, kalau kita tinggal kuali ni, tak apa ke kalau kita tak tutup api dia dulu untuk takutkan tiba-tiba kita letakkan terhangit cepat ke apa ke sebab kita api kecil kan. Betul betul, tapi walaupun api kecil kena tutup juga. Walaupun katakanlah anak nangis nak susu kan, kena tutup sebabnya dia tengah masak. Sebabnya dalam masak ni dalam 10 saat dah masak dah anaknya. Kena tutup kejap. Jangan biar Okay. nanti takut bila nak Cikgu. lipat. Ya. Oh, okay. Cikgu ada orang request. Kuali tu boleh cikgu pusing tak? Sebab dia orang tak nampak jelas sebab ada kuali tu punya batang tu kan. Okay. Pemegang tu. Okay. Baru nampak jelas. Okay. Nak cakap, tak nampak. Saya pun perasan. Itulah duk kusyuk tengok cikgu mengangkat, cikgu melipat. Saya pun tak perasan benda tu. Okay. Alright. Lama sangat apa? Okay. Eh tak, boleh. Banyak lagi ke cikgu nak menjala? Menjala. Asalnya yang bunga ni dalam, saya nak habiskan dalam botol ni dulu. Maknanya Okay, ada dua bunga. boleh. Ada dah bunga So sehari-hari. sambil-sambil tu, okay. Sambil-sambil tu saya bolehlah baca soalan lagi ya. Okay. Ada soalan daripada Siti Hazar. Adakah jumlah air sama dengan banyak saiz bekas tepung yang digunakan? Kalau boleh tu, kalau biasa cikgu short kan sama satu. Kayaknya kalau 6 kap tepung tu 6 kap air. Tetapi Okay. kalau saiz telur tu besar, so cikgu selalu kurangkan jadi air jadi kalau tepung 6, air akan jadi 5.5. Macam itulah. Tapi kalau kalau rasa nak guna 6 kap tepung, 6 kap air pun okey. Cumanya nanti adjust waktu dalam blender tu. Kalau terlebih Okey. air, tambah tepung. Kalau terkurang air, tambah air. Okey. So tak ada masalah lah kalau kita dah ikut resipi betul-betul tapi kita ada add on kalau dia masih tak cukup cecair ataupun tepung, kita boleh tambah tak apalah kan. Asalkan kita tengok pusaran tadilah. Pusaran tu sama dengan cikgu sebesar jari kelingking kan cikgu? Tak salah Betul. saya. Dah. Besar ni je. Okay. Ada Alright. setengah tu dia cakap, cikgu jari kelingking saya ni besar. Cakap alamak, habis tu nak guna jari kelingking siapa? Itu soalan saya tak boleh jawab lah, saya kata. Aduh. Agak-agak lah. Agak-agak. Tapi, dalam 1 cm kot. Gitulah. Tapi dalam cara lain untuk pastikan adunan kita betul bila kita jala tu dia tak putus kan. So so kalau jari kita tak salah, jari kita betul, besar pada jari kita tu betul dah. Cuma kalau kita tak boleh nak agak kena jari, kita boleh ialah kita test tadilah kalau tak putus
Maksudnya menjadilah kita punya roti jala, ya. Okey. Janganlah pula ada orang nak samakan jari kan pula nanti. Ha. Dah tak pasal. Okey. So cikgu dah habis menjala. Sekarang kita nak susun. Ada dua kotak saya sediakan, dua kotak. Yang ni saya nak susun biasa je, basic saja, yang ombre yang kita buat dua warna tadi ni. Nampak tak? Saya dah letak separuh. Okey, sebelum nak letak kotak pizza ni, bawah tu dia kertas saja tau. Tu cikgu lapik dengan plastik nasi lemak je. Ataupun kalau ada yang baking paper tu okey juga. Ada setengah tu student dia guna papan kek. Boleh? Papan kek pun boleh, ambil yang saiz 8 inci. Okey. Okey. Kita susun. Susun selang-selang. Alright, so okay. Lepas ni kalau nak bagi hadiah dekat, tak hadiah lah, kalau kita nak bawa apa, air tangan pula, buah tangan untuk bagi dekat orang, bolehlah kita buat roti jala sendiri kan, untuk majlis apa-apa ke kan. Dah tak ya, dah nak pergi order ke orang, buat sendiri je cantik-cantik sini. Mana tahu ada orang berkenan boleh ambil order. Itu marketing tu. Ha. Ah, betul, kadang-kadang dia orang PM cikgu, boleh tak buat kat saya satu? Saya cakap boleh, tapi kalau nak belajar lagi okey. Sebabnya kadang-kadang kita buat makan untuk family, ada lebihan kita bagi jiran kan. Lepas tu jiran tengok cantik, last-last sekarang ni dah jadi income dia untuk harian. Faham. Cikgu susah macam ni ya, basic saja. Okey. Selapis je kan cikgu bubuh kan? Ya betul, selapis je. Okey. Saya pun lebih cukup syarat je lah. Alright. Kalau ikut tu kena penuhkan lah. Sebab tadi saya kira yang tak cukup. Macam tu, contoh macam tu. Tuan kali lah, aku letak topper. Okay. Tengah yang mula-mula nak belajar tu, just letak topper saja. Kalau ikut tu patutnya kena penuhkan lah. Tak apa, nanti saya bagi. Yang ni topper ni, beli dekat kedai bakery banyak. Kalau beli satu-satu mahal sikit. Dalam 90 sen juga. Kalau cikgu beli, okay. Beli bandel selalunya. Untuk yang susunan ombre biasa saja yang biasa. Okay. Cikgu, lama untuk hiasan atas ni selain daripada topper, kita macam selalu cikgu buat, cikgu design guna apa? Kalau contoh misalnya cikgu letak kartun, sebab saya tengok ada dalam video tadi kan ada kartun lah apalah kan. So cikgu guna apa kan? Cikgu guna fondant ke? Ataupun ada cara lain untuk hiasan? Tak gunakan lebihan adunan tepung tadi ni, ada lebihan kan? Sebenarnya kita buat lemping, tambah sikit, cairkan sikit air tu, adunan tu cairkan sikit dalam satu ataupun dua camca besar. Lepas tu kita lempingkan penuh satu pan ni. Lepas tu kita kena buat, kena draft dululah gambar-gambar yang customer nak tu. Habis tu kita akan trace atas lemping tu dan gunting. Senang je anaknya kalau nak buat tu. Tapi mungkin makan masa kot. Sebab ada satu lagi. Sekejap.
Yang ni nak tunjuk gambar. Okay, so kita dah habis satu kita punya apa demo. Kita buat lagi satu untuk hiasan. Biasa. Alright. Okay, yang ni kalau ikut tu dia penuh. Tengah penuh-penuh macam ni lah. Penuh-penuhkan. Tapi tengah ni kita akan kosongkan. So tak perlu penuhkan lah di tengah ni. Okay, sebabnya nanti cikgu akan potong. Kita sepatutnya Cikgu ke bila atas kan sikit kotak boleh cikgu? macam tu. Ah, okey. Alright. Boleh? Nampak? Letak macam tu boleh? Macam tu boleh? Ya? Yeah. Okey, nampak? Nampak, nampak. Okey, kita nak buat love. Selalunya cikgu buat test satu love. Size, size tapak tangan je. Kecil je. Dalam 15 cm. Okey. Tegak 13 cm. Okay, just letak. Guna apa? Baking paper boleh. Yang ni cikgu guna kertas apa? Guna kertas wala tak ingat lah nak cakap. Kita just ikut teks. Ikut love yang kita letak. Gunting, gunting. Oh, bukan cikgu tindan atas, bukan cikgu tindih atas dia, cikgu betul-betul buat lubang love tu. Okey, faham. Ya. Kalau tindih atas dia, boleh Zira, tapi dia akan golek-golek. Oh, dia tak rata lah. Faham. Okay, just gunting. Tanda sikit. Okay. Yang lebihan ni jangan bagi customer tau. Nanti dia cakap Apa dia? pisau. Yang lebihan ni yang Oh, cikgu lebih gunting ni, jangan bagi customer. Selalunya cikgu akan buat lebihkan tepung nak menggantikan yang kita potong ni. Kalau kita nak makan sendiri-sendiri tak apalah. Kayaknya selalunya yang lebihan ni anak dara cikgu yang makan. Yelah, siapa lagi nak makan eh? Mestilah orang yang dalam rumah makan. Kat dalam rumah Okay. ni, dua orang je masih okey lagi. Allahuakbar. Yang lain tu dah jadi macam dah muak agaknya. Dia orang cakap lah, roti jalan lagi, roti jalan lagi. Tak guna lain nak makan. Dah mak bisnes roti jala, oh, kena terimalah kenyataan gitu. Okay. Okay, so sambil-sambil tu kita boleh baca lagi soalan lain. Alright, so bagi saya scroll dulu sementara anda tengok di apa, tengok demo yang cikgu buat untuk bentuk love pula. Okay, so soalan apa kita nak baca sekarang ni? Okay, ada orang tanya, cikgu. Daripada Suzy Hana. Roti jala ni boleh tahan berapa lama di luar temperature? Kalau buat banyak, simpan dalam chiller, berapa lama boleh tahan? Selalunya kalau tak letak dalam chiller pun, dia boleh tahan dalam masa 2 hari. Cikgu pernah buat eksperimen lah dalam masa 2 hari, tapi mesti tutup rapat. Kalau tidak, dia keras. Lepas tu waktu tutup tu, pastikan betul-betul sejuk. Jangan bagi ada panas lah kan, takut nanti dia jadi berkuap. Benda apa pun kalau macam kita masak kan, apa-apa benda makanan menu pun kita nak tutup biar sejuk, betul-betul sejuk dulu. Kalau tidak bila berkuap tu yang akan menyebabkan basi tu. Okey, ini kalau kita dah masak, kiranya kita tak nak ada basi tu, kita tak boleh sentuh langsung lah. Guna tangan ke macam mana cikgu? Berikut tu tak apa pun guna tangan. Dalam Okey. satu pun lah. Alright, alright. Faham? Jadi tangan tu kena bersih lah. Okey. Juga pendasing kan. Kalau ini, kalau roti jala yang dah siap, tapi kalau adunan dia, contohlah kita nak gandakan kita punya adunan, so yang lebihan tu kalau dalam peti ais, berapa lama boleh tahan? Cikgu syorkan bila
kita beli, kita blend kan. Contohnya kalau kita blend-blend tu rasa macam banyak dah. Yang blend yang tak nak guna tu terus masuk chiller. Okay. Kita keluarkan yang nak guna saja. Sebabnya bila kita letak di luar macam ni kan, kita letak di luar, maknanya mikrob tengah tengah berkembang ni, dia tengah hidup. Tapi kalau dalam chiller, cikgu pernah try dalam 6 jam, okey lagi. 6 jam. Ya, ya. Okay. Kalau in case kita nak guna keesokan harinya tu, tak, tak digalakkan lah. Tak digalakkan. Tapi kalau tak ada bau yang asing ataupun bau masam lah kan. Kalau tak masam, tak bau masam, okey. Rasalah sikit tepung tu. Tapi kita... tapi kalau nikis kalau kita nak masak baik, kita tak dalam sila, kita keluarkan tunggu sampai dia jadi room temperature balik lah ya? Tak perlu, tak perlu. Punya sejuk-sejuk tu pun okey, boleh, boleh. Cikgu pernah buat. Boleh masak juga. Boleh. Tak perlu tunggu. Nanti bila tunggu, nanti dia dekat luar tu, mikro dia kerja pula kan? Okey, betul. Alright, cikgu, saya baca kat soalan eh. Ataupun cikgu nak teruskan ni. Oh, dah siap dah kita punya ni. Ya. Saya nak letak apa-apa sekejap. Kalau boleh tu, selit bagi rapat. Jangan oh, biar. Oh, faham. Kalau tak rapat nanti, tak kemas. Okay. So, sementara cikgu kemaskan, saya bacakan lagi soalan. Okay. Alright, kita ada soalan daripada Mohsin Hasbullah. Oh, kita punya penasihat biro untuk kita punya apa persatuan. Jika boleh, resepi roti jala dituliskan dan dipamerkan supaya peserta tidak akan lupa atau tertanya-tanya. Supaya lepas event, kita boleh, apa, peserta kita boleh cuba lagi. Betul? Sebab kami dah provide resepi tadi kan? Tapi setakat resepi sebab cara-cara ni kita tak tambah. Lepas ni kita akan tambah. Cara-caranya nanti kita akan bagi kat peserta, okey? Alright, itu yang bertuahnya kalau kita join apa e-keluarga gather dengan majalah keluarga sebab khasnya nanti kami akan bagi resepi full. Siapa yang tengok dekat Facebook, maaf saya sangat kami tak lihat bagi Facebook sebab tak lihat bagi resepi sebab memang khas untuk peserta sahaja. Kalau nak join, kalau nak juga resepi kena join kami punya event lah. Betul. Betul tak cikgu? Betul tak cikgu? Betul. Okay. Yang tu kelebihan lah bagi orang yang masuk dalam dalam yang slot ni. Sebab sebelum ni pun untuk kelas misal hari tu kita buat roti pun siapa yang join sahaja boleh dapat resepi. So tak apa. Yang jadi peserta jangan risau, memang kami akan bagi resepi. Okay, so kita dah siap dah kita punya demo yang kedua. Oh, saya tengok bentuk love tu macam terpukau sebentar sebab dia punya bunga tu cikgu cikgu apa gulung tadi tu sangat cantik. Cikgu angkat sikit. Cikgu tunjuk kat kamera sikit boleh? Okay, itu kejadiannya. Selalu kalau kita tengok gambar macam mana lah nak buat kan? Adakah dia tindan kat atas baru apa? Apa bagi satu habis satu layer baru letak love ke ni tak, ini ada teknik dia. Siapa yang terlepas tadi boleh share video ni, tengok balik cara cikgu buat. Okay, alright, so okay. Lagi satu ada dua saja. Okay, lepas tu kena kalau macam tadi Zira cakap Zira ingat yang Rose ni duduk di atas kan. Tapi boleh pun sebenarnya letak tu, tapi kita kena letak satu penyokong dia lah. Kan guna spaghetti mentah. Okey, untuk cucuk dia. Cucuk di tengah. Cucuk-cucuk boleh juga macam tu. Okey, faham. Alright, so siap kita punya demo. Okey, boleh tak cikgu kita ulang semula bahagian hiasan atas sebab tadi ada masalah sikit sebab suara cikgu tak clear. Untuk topping atas kan kalau kita tengok cikgu punya design dekat gambar kat video tadi, cikgu ada buat tulisan, cikgu ada buat gambar kan. So selain daripada guna apa saya sebut tadi lah, foundation, cikgu ada guna
bahan apa untuk atas tu? Cikgu akan gunakan profile, seperti ataupun apa-apa yang customer request. Selain itu, cikgu akan gunakan adunan tepung. Adunan tepung yang sama juga dengan adunan roti jala. Dan kita buat lemping penuh satu pan. Tapi kena cairkan sikit. Kita letak dalam satu ataupun dua camca air, dua sudu air. Okey, sekiranya jangan pekat sangat. Nanti takut lambat masak. Macam tu je, sebab kalau lemping kan dia jadi macam dia padat, lambat masak jadi mentah pula. Okey. So lemping tu guna adunan yang sama, cuma cairkan ataupun adunan lain? Guna adunan yang sama. Kalau contoh, kalau customer request untuk sekilo tepung, kena dalam sekilo tepung tu lah cikgu akan curi sikit untuk dibuat sebagai lemping untuk hiasan. Okey, faham. Alright. So, habislah kita punya demo, cikgu? Yalah. Alhamdulillah habis kita punya demo. So, kalau peserta ada lagi soalan nak tanya, boleh drop lagi dekat soalan dekat Q&A, sebab kita nak sekarang ni kita nak masuk ke sesi Q&A ni. Ha. So saya slide ni pun banyak soalan dan ada juga komen ni. Ada cakap salam PABJ, saya Syed Zulhilmi dari Johor Bahru. Hai. Okay, so anda boleh komen banyak-banyak. So nanti saya boleh baca dekat bawah-bawah ni. Okay. So so kita boleh masuk ke Q&A sekarang, cikgu? Sesi Q&A. Okay. Alright. So saya nak baca lagi apa yang ada dalam Slido. Okay. Okay. Ada orang tanya, cikgu, kenapa dipanggil roti jala? Ha. Ini dah sejarah roti jala ni. Ha. Kalau roti jala, kalau roti biasa, kita panggil, kalau roti biasa kan dia tak berlubang-lubang. Kan? Betul. Betul. Kalau yang roti jala ni sebabnya kalau kita buka balik yang gulungan kita tu, kita tirai tu, maknanya dia ada lubang-lubang yang seperti jala. Dan saya difahamkan roti jala ni berasal dari Johor. Saya pun tak pasti. Tapi kalau berasal dari Johor, okeylah. Mungkin satu benda yang orang kata apa, satu benda yang bagus juga sebab satu Malaysia dah boleh guna. Dan saya pun boleh buat untuk kelas. Sebab kita pun tak tahu sebenarnya roti jala ni berasal dari mana. Sebab kita dah satu Malaysia kan, makan benda tu macam makanannya khusus. Kita tahulah macam laksa utara, laksa Johor. Kita nampak perbezaan ni, macam laksa Johor kita guna spaghetti. Kita guna yang betul-betul laksa tu kan. Itulah. Cuma yang ni asal usul dia saya pun tak tahu. Kita kena Google mungkin lepas ni. Alright, cikgu, kita masuk ke Q&A. Cikgu dah ready ke untuk jawab soalan? Okay, insyaAllah. Alright, insyaAllah. Okay. So, saya ada soalan daripada Sofia. Cikgu guna telur saiz apa? Yang tadi cikgu guna telur saiz B. Cikgu guna saiz B. Alright. Okay, tapi untuk makluman lah, kalau siapa yang tak ada saiz B, boleh je guna saiz lain kan. Tapi kena tambah cecair telur putihnya, betul cikgu? Ke tak perlu? Bukan, dia jadi macam kalau telur tu besar, saiz besar, dia punya telur putih tu dia akan mencairkan adunan. So jumlah air kena kurangkan. Macam itulah. Okay. So siapa yang nak buat saya saja, mungkin peserta dah dapat kan resepi. Semua bahan ni dah ada kat rumah sekarang. Lepas je live ni terus nak buat. Kebetulan pula ada telur A je, B tak ada. Bolehlah ikut tips yang cikgu bagi ni. Okay. Alright cikgu, ada soalan daripada Unaiza. Boleh guna pewarna jenis oil base tak? Soalan tentang oil base ataupun gel base ataupun apa-apa liquid pun, apa-apa pun boleh, gel ke oil ke boleh. Sebabnya roti jala tak menggunakan, kita tak tak bermain dengan krim ataupun tak bermain dengan butter. So apa-apa jenis pun okey, tak apa. Ada yang setengah orang tu, cikgu boleh tak saya guna yang serbuk? Kan zaman mak-mak kita kan guna serbuk kan. Boleh. Betul. Kena bancuhkan dulu, habis tu masukkan dalam adunan. Akhirnya tu soalan untuk yang oil ataupun gel, mana-mana pun boleh.
Okay. Alright, untuk next soalan. Okay, saya cari dulu. Ada juga orang tanya lagi asal dari mana. Mungkin lepas ni kita boleh Google ramai-ramai asal dari mana sebab saya pun tak berapa pasti. Okay, soalan seterusnya. Sekejap ya, saya tengok. Alright. Ada lagi ke soalan di sini? Ada orang tanya, boleh buat order delivery to other state ke? Macam cikgu dah jawab tadi, boleh kan cikgu? Tapi kena tengok cikgu punya apa pelajar lah kan? Kepada pelajar cikgu. Okay. Kalau, kalau katakanlah ada yang customer daripada area Johor, cikgu ada student daripada Johor, kalau ada yang daripada Belah Utara pun ada juga Perlis, Kedah, Perak, Penang ada juga. Dan kalau katakanlah tak jumpa boleh PM saya ataupun WhatsApp saya tanya, insyaAllah saya akan carikan seller. Okey, cikgu. Ada orang tanya daripada Siti Hajar, setakat ni campuran warna apa yang paling cantik yang pernah cikgu buat dan paling pelanggan suka? Campuran warna yang selalu cikgu buat hari tu kebanyakannya dia suka pink dengan turquoise. Tapi turquoise okay. Jangan tapi turquoise jangan terang sangat, jangan pekat sangat. Bagi dia light-light aja. Kebanyakan minta macam tu. Tapi kalau tapi kalau untuk yang berusia sikit, dia orang akan minta yang color kuning lah. Ataupun kalau hiasan pun dia orang nak kuning, hijau ataupun kuning, putih. Ianya warna yang boleh nampak menyelerakan dia orang lah kan. Tapi kalau yang muda-muda macam kita ni, kebanyakannya dia orang ekstrim sangat kadang-kadang. Sampai kadang saya pula cakap, color ni tak cantik lah dek. Kita try color ni boleh. Dia orang pun okay on je. Sebenarnya okay, okay je. Color yang paling okay, turquoise dengan pink. Okay. Alright, tapi dia ikut pada minat orang tu juga kan. Macam cikgu-cikgu pernah ke mix contohlah macam tapi betul lah juga. Betul-betul. Apa soalan saya? Tak bukan-bukan. Betul. Contoh cikgu tadi. Alright, untuk next. Bukan. Maksud saya dalam dua warna, dua jenis warna, cikgu campurkan dalam satu adunan. Macam cikgu mix. Oh, okay. Kalau contohnya purple kan contoh. Kalau purple sahaja takkan cantik. So cikgu selalunya purple mesti mix dengan merah. Baru warna dia bangkit. Lepas tu katakanlah kalau kadang-kadang adunan ni, warna adunan bila dibancuh dia jadi kuningan kan. So kadang-kadang macam contohlah bendera Malaysia kan ada warna merah, biru, kuning, putih kan. Betul. Yang tiga warna tu okey, tapi yang putih tu cikgu akan mix satu warna yang warna putih. Kena mix. Contoh kalau macam ni my flavor cikgu. Cikgu beli satu set. Wow. Okey, guna kalau putih. Alright, faham. Tapi kalau purple macam tadi cikgu cakap kan, purple kalau purple saja tak cantik. Dia kena mix dengan merah. Lepas tu, satu lagi kalau nak pastel colour. Sekarang ni kadang-kadang setengah orang tu dia nak pastel colour pun cikgu akan mix warna, semua warna yang dia orang minta tu. Contoh merah, biru, kuning, hijau. Semua cikgu akan dropkan warna putih masuk dalam adunan lah. Maka jadi pastel colour. Okay, so saya rasa tamat dah kita punya Q&A section sebab soalan pun macam kita dah dapat daripada jawapan cikgu tadi. So yang mana terlepas boleh baca balik, boleh tengok balik video ni. Jangan risau, video ni tak hilang, akan ada sentiasa di Facebook keluarga. Okay, so cikgu kita dah buat demo, kita dah buat soalan Q&A kan. So saya rasa part untuk next segment ni mesti orang suka sebab kita nak buat quiz. Okay. So saya rasa semua dah ready untuk quiz ni. Betul tak? Cuba komen sikit kata dah ready untuk quiz. Saya nak tengok dekat dekat ruangan question ni. Semua dah ready ke untuk kita nak ke quiz pula?
kita bagi masa untuk orang kata ready, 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 ada tak? Tengok sikit. Okay. So, sementara kita nak masuk ke kuis ni, saya nak ingatkan kepada semua peserta, kita bahagian kuis ni, anda boleh stay juga dekat Slido. Memang kita nak guna bahagian Slido untuk kuis kita. Okay, so siapa yang guna desktop, siapa yang guna laptop, anda boleh lihat screen anda, dekat screen Slido anda, dekat belah kanan tu ada tulis pool. Dekat pool tu yang kita akan buat soalan kuis kita nanti. Okay, so untuk phone pula, kalau anda boleh lihat, ni contoh dekat saya, anda kena keluar dulu video kan, anda dekat bahagian, cerah sangat pula phone-nya, sekejap. Okay, anda dekat bahagian video, anda boleh keluar dulu video ni, anda kena minimizekan dia. So anda boleh ke bahagian pool yang ada dekat bahagian belah kanan sekali. So anda boleh ready kat situ, kita nak tengok dah ada ke orang masuk. Macam tadi anda dekat Q&A kan, so sekarang ni anda perlu ke pool, so anda kena tekan join dekat situ. Okay, macam saya, saya dah join kat sini. So saya boleh tengok dah ada orang join kat sini, dah ada 8 user. So yang mana tak masuk lagi, boleh masuk dulu kat situ. Okay, so saya nampak dah ada 14, 16, masuk ramai-ramai dulu sebelum kita start quiz. Dan saya nak buat pengumuman sikit untuk bahagian quiz ni. Untuk pemenang, kami ada 5 soalan quiz, iaitu soalan daripada cikgu tadi, demo cikgu. Okay, so 5 soalan ni kami akan pilih untuk pemenang yang berbeza. Misal katalah kalau saya peserta, saya petik nama saya lah kan, Zira, ataupun Lady Rose. Lady Rose join untuk soalan first, Lady Rose jawab paling laju dan paling tepat. Tapi kalau nombor 2, soalan kedua, Lady Rose paling laju juga jawab. Tapi saya tak boleh pilih Lady Rose, saya akan pilih untuk pemenang yang kedua. So boleh semua rasa untuk jadi pemenang, okay? Alright, so dah ramai ke masuk dekat kita punya Slido sekarang? So saya dah nampak ada 21 user. Okay, so boleh ramai-ramai masuk dulu dekat situ, dekat bahagian pool kita. Semua orang boleh tengok ke? Boleh jumpa ke pool? Alright, siapa yang masih, siapa yang guna phone, boleh minimizekan dulu video, keluar daripada video, tekan yang kecilkan video dan terus ke bahagian pool. Sebab saya guna kamera depan, so macam tak, ni lah, suppose dia belah kanan. Tapi kalau anda boleh nampak kat sini, dia belah kiri kan? Okay. Alright, so kita jemput ramai-ramai dulu masuk. Okay. Dah ada 20 orang, 24 orang. Semua dah ready ke? Okay. Alright, kita bagi ramai lagi masuk. Okay, so saya rasa, saya harap semua dengar betul-betul tadi apa yang demo cikgu kita terangkan tadi, supaya boleh jawab soalan kita ni. Soalan dia senang je. Ha, betul tak cikgu? Soalan kita senang sangat. Senang, kalau tak. Kita bagi hint-hint sikit. Oh, cikgu nak bagi hint? Ayo, okay. So kita tunggu ramai-ramai dulu masuk. Okay. So kita dah ada 26 orang. Okay, kalau siapa guna laptop, boleh tengok dekat laptop tu, tengok bahagian kanan, dia dekat sebelah Q&A. Boleh tengok dekat bahagian pool tu. So nanti tekan join. Anda kena tekan join. Ada dia tulis nickname dan kena masuk join kan? Kena klik join. Okay. Alright, so semua dah ready ke? Kita tunggu sikit je lagi masa untuk orang masuk dan kita akan start kita punya quiz. Okay. Alright, semua dah ready. Okay, kita mulakan dengan soalan yang pertama. Boleh? Kita tengok siapa yang ada dekat dalam. Okay, soalan yang pertama. Tepung apakah yang disyorkan oleh cikgu tadi? Kita ada 4 pilihan kat sini. Agak-agak yang mana yang betul ya, cikgu? Oh, cikgu mesti dah tahu. Tapi saya kerap juga sebut tentang tepung ni tadi. Saya harap adalah orang yang menang ya. Okay. So, kita tengok siapa yang kena untuk sesi ini. Okay. Alright, so dah keluar.
Okey, kita tengok siapa betul ke tidak jawapannya. Okey. Alright, so tanya kepada Alia, pemenangi Adia Dawina. Okey, sebab teka betul dan tepat dan cepat ya. Berapa saat tu? Cepat sangat dia jawab. So yang lain jangan jangan sedih sebab kita ada lagi soalan, ada lagi empat soalan. So kita boleh join untuk next question Q&A. Eh, apa sih cakap ni? Kita boleh quiz. Dah mulai lalu dah. Okey, next. Kita dah ready untuk next. Okey. Tekan join lagi sekali. Okey, saya nak tengok. Alright, dah ada 13 orang, 16 orang, ada 21 orang. Okey, jom masuk ramai-ramai lagi. Kita dah warm up untuk soalan yang first tadi. Of course lah soalan first yang senang kan. Yang lepas ni mestilah susah sikit. So get ready semua. Okay, so kita ada 30 user sekarang ni yang dah join. Yang dekat Facebook, jangan bersedih sebab ini memang khas untuk peserta sahaja. Kalau anda nak join, kena join untuk kelas kita next. Okay, so kita dah ada 31 user. Okay, boleh kita mulakan sekarang untuk next section kita untuk untuk quiz. Alright, so soalan yang kedua. Okay, semasa mengadun adunan tepung dalam blender, perlu lihat lubang pusaran untuk kenal pasti kelipatan yang dikehendaki untuk menjala roti. Apakah saiz lubang pusaran itu? Okay, senangnya jawapan ni sebab tadi saya siap angkat jari lagi, jari yang mana yang kena tengok. Ha. So, ha. Cepat teka. Alright, kita tunggu dulu. Okay. Alright. Okay, dah ada. Wah, ramai ni jawab betul ni. 15 orang jawab untuk soalan ni. Okay, so kita tengok siapa menang. Jawapan dia adalah B. So kita tengok siapa yang paling laju. Okay, tahniah kepada M. Wadival Mutu kerana berjaya menjawab dengan betul ya untuk kali ni. Wow, amazing gila. Untuk next, kita tengok siapa pula. Okay, so kita ready untuk next kita punya quiz. Semua dah standby. Alright. Jom, sama-sama kita tekan join. Ya, cikgu nak baca ke untuk next soalan ni? Boleh juga kan cikgu nak baca soalan? Cikgu boleh nampak soalan kan tadi kan? Tak nampak. Tak nampak ke? Oh, tak apa, tak apa. Saya baca kan. Okay, so kita ada 28 user, 29 user. Okay, ni untuk soalan yang ketiga. Okay, ni soalan part yang awal-awal tadi cikgu buat. So, saya dah bagi hint sikit. Okay, so dah ada 29 user. Alright, next. Soalannya, semasa mengadun adunan dalam blender, bolehkah dibiarkan lama diadun hingga beberapa minit? Ha. Ni tadi saya dah tanya cikgu, lepas tu saya ada repeat lagi. Agak-agak apa jawapannya? Jawapan dia panjang tau. Oh, saya dah bagi tahu jawapan. Jawapan dia panjang. Alamak. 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 Macam tak ada pemenang je. Alamak. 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 Okay, soalannya adalah D. Ramai keliru ya. Ui, ada pemenang jugalah. Kita ada Lady Rose kita. Wah, tanya kepada Lady Rose. Yay. Okay, saya ingatkan tak ada orang jawab betul. Sorry, sorry. Okay, so untuk next next question, untuk next quiz. Alright, so jom ramai-ramai tekan join. Okay, get ready. Dah ada 22 user. Okay, kita bagi ramai sikit lagi. Kita ada dua je lagi soalan. Okay. Cikgu senyum-senyum je. Nak tahu siapa pemenang ya? Sabar. Tak sabar. Okay. Alright. So next. Okay, kita boleh untuk soalan seterusnya. Dah ada 28 user. Okay. Soalan next ni sangat simple soalannya. Tapi jawapan dia pun lagi simple. Agak-agak ada tak orang dengar tadi cikgu kata berapa cm kita punya apa roti jala tu. Berapakah panjang roti jala untuk dimuatkan ke dalam bekas atau kotak 8 inci? Cikgu dah jawab dah, cikgu dah bagi tahu dah tadi berapa cm. Agak-agak ada tak orang jawab soalan yang jawapannya betul. Okay. 3, 2, 1. Jom. Kita tengok.
Wow, ramai jawab kat situ. Tapi ramai juga yang salah ni. Ada 21 orang jawab. Okay, yes. Jawapan dia adalah 7 cm. Siapa yang betul ni betul-betul dengar ya kita punya ni tadi. Kita punya apa, kelas. Okay, tahniah kepada Rosia Tikmai. Tahniah, anda memenangi hadiah untuk kuis yang keempat. So, kita ada last je. Lagi satu je kuis kita. Okay, so kita standby untuk last. Kita boleh join ramai-ramai dulu. Okay. So, semua standby untuk last quiz. Kita ada lagi satu je lagi. Alright, so dah ada 24 user. Kita tunggu sikit lagi. Ada 26 user. Okay, ramai-ramai belum masuk. Ada 28 user. Okay. Alright. Oh, saya dapat tahu ramai yang nak apa nak jawab soalan yang ada dekat Facebook kita. Sorry lah, ini memang untuk peserta Slido sahaja. Kesiannya orang dekat Facebook. Jangan risau, lepas ni ada kelas lain boleh join, okay? Alright. Okay, so next kita dah ready, ada 30 user dekat Slido. Kita boleh untuk next quiz. Untuk next soalan yang terakhir. Alright. Ni pun jawapan dia paling panjang. Saya harap adalah betul juga. Bagaimanakah cara nak pastikan roti dala dah boleh diangkat daripada pan untuk dilipat dan digulung? Ha, kena baca betul-betul ni jawapan ni supaya tak tertekan jawapan yang salah. Pandai kita kelirukan orang kan. Okay. So, agak-agak apa jawapannya? Dekat depan saya ada jawapan tau sebenarnya. Okay, so ramai juga jawapannya betul. Dalam 21 orang ni ramai juga jawapannya betul. Tapi kita tengok siapa yang paling terpantas sekali. Yes, jawapan dia apabila dah hilang putih-putih mentah tu, tepung mentah, perlu terus angkat daripada pan. Jika tidak, roti jadi kering dan rapuh. Okay, so alright, tahniah kepada Sahailah Yahya. Tahniah. Okay, so habislah kita punya soalan kuis. Kelima soalan kita pun dah settle. Alright, okay. So, cikgu, kita dah habis kita punya demo, kita dah habis kita punya Q&A, kita dah habis kita punya kuis. Tapi siapa yang tak menang tadi, peserta yang tak menang tadi, jangan risau. Sebab apa? Kita ada pula next. Kita ada cabutan bertuah. Alright, so untuk cabutan bertuah ni kita akan buat 5 cabutan bertuah. Kita akan gunakan roda bertuah kita untuk peserta yang bertuah kita. Alright, so dah ready ke kita punya roda? Nah, kita tengok sikit roda kita. Okay. Alright, roda kita nampak berwarna-warni, penuh nama kat situ, ada 60 nama. Jom kita putarkan untuk cabutan petuah yang pertama. Okey, boleh kita pusing. Okey. Siapa yang menang kita punya quiz tadi? Menang untuk cabutan petuah. And Vadival Mutu, tanya. Okey, so untuk next. Kita jom kita pusing roda kita. Okay. Ini untuk cabutan bertuah yang kedua. Kita tengok siapa yang kena. Alright, panjang nama ni tu. Maznah Muhammad Saifun. Wah, tanya. Yay. Okay, so untuk yang ketiga, jom kita tengok nama yang bertuah. Tapi kalau naik nama sama tadi, kita akan pusing balik ya. Okay. Alright, siapa tu? Siti Hajar binti Mahfud. Okay, Siti Hajar ni banyak tadi bagi soalan dekat cikgu. Wow, tahniah. Berbaloi anda bagi soalan dekat cikgu tadi. Ha, dapat juga hadiah. Okay, so next kita untuk putaran yang keempat kan? Kau tak silap saya. Ha, saya pun dah miscounting tadi. Okay, next. Alright. Okey, kita tengok siapa yang kena. Ha, siapa tu? Hawa Atiah binti Harun, tahniah.
Okay, so kita ada last pusingan untuk cabutan bertuah kita. Okay, so kita tengok siapa yang paling bertuah untuk last ni. Ha, kita harap mungkin siapa-siapa yang ada bersama dengan kita hari ni, datuk-datuk ke kan, kena best juga datuk-datuk dari Datin kan. Okay, next. So Adiah binti Ahmad, tahniah. Okay, so dah tamat kita punya 5 cabutan bertuah. Maknanya tamatlah juga kita punya kelas hari ni, kita punya equal together hari ni. Okay, so yang mana tak menang hadiah tu untuk quiz ataupun untuk cabutan bertuah, jangan bersedih sebab kita tak dapat hadiah tak apa. Asalkan kita dah dapat ilmu hari ni. Betul tak cikgu? Betul-betul. Okay, so terima kasih. Saya nak ucapkan sekali lagi bagi siapa yang menonton di Facebook, kan, setia bersama kita dalam sejam lebih ni, nak dekat 2 jam agaknya kan. Okay, terima kasih kerana sudi join kita hari ni, dan paling pentingnya terima kasih kepada buat semua peserta kerana sudi sertai Equal Together kita pada hari ni, terutamanya buat Ahli Persatuan Anak Bangsa Johor PABJ. Okay, so sebelum saya nak akhiri saya punya apa, saya punya Equal Together hari ni, saya nak serahkan kat cikgu sebentar untuk kata-kata penutup ataupun cikgu boleh promote cikgu punya Instagram ke untuk diorang follow. Silakan cikgu. Terima kasih. Pertama sekali nak ucapkan terima kasih kepada Majalah Keluarga sebab menjemput cikgu untuk buat demo, dan terima kasih kepada PUJ yang masuk dalam slot ni. Sebab saya sebenarnya bila dengar terang juga sebenarnya sebab orang kita hebat masuk dalam ni, sebabnya kita anggap yang orang biasa-biasa, tapi yang masuk adalah orang hebat-hebat dan otai-otai sebenarnya. Dan kalau ini saya dah sediakan, kalau yang nak follow di FB ataupun apa IG, boleh follow. Udah atas sikit dulu. Okay. FB, IG pun sudah underscore IG. Kalau yang mana yang ingin belajar untuk lebih mahir lagi, boleh follow ataupun cari PJJ Jala Jelita. Okay. Okay, kalau apa-apa boleh WhatsApp kat saya 012-4944-294. Kalau tak sempat tengok di Facebook saya, kat situ ada tempat nak link ke WhatsApp saya. Okay, terima kasih semua atas jemputan dan selamat mencuba. Okay, alright cikgu. Itulah, bukan cikgu saja tau yang gemetaran ni, saya pun gemetar. So kita ada orang-orang yang bagi saya kenamaan di sini, ha. So sebab itulah awal-awal tadi saya menggeletar je kan, sambil apa, sambil mengacara kan. Okay, so yang mana terlepas kita punya workshop hari ni, insyaAllah kita akan buat lagi lepas ni. Nak tahu workshop apa, kenalah selalu tengok update di kita punya social media, di Facebook, di Instagram. Boleh tengok sebab kami sentiasa promote poster-poster ataupun info-info yang terbaru daripada kami. Okay, so dan juga siapa yang tengok dekat Facebook sekarang ni ataupun peserta yang ada dekat dalam saya tu, jangan risau, nanti kami akan bagi link. Tapi siapa yang kat Facebook tu boleh share dulu kita punya live, kita punya sekarang ni lah, dan like, supaya nanti lepas ni nak buat tak ada lah kena scroll pula page Majalah Keluarga kan. So share siap-siap biar ada dekat Facebook kita, ataupun tekan save ada kat button 3 tu kan, dekat atas tu. Okay, so untuk siapa yang nak join e-workshop, boleh tunggu kita punya update untuk next, untuk event apa pula kita nak buat untuk September nanti kan. Okay, tapi sebelum tu saya ingatkan sebenarnya esok kita ada lagi kelas, iaitu kita nak buat kelas tanaman cili di halaman rumah. Okay, so siapa, masih lagi terbuka, kelas ni masih lagi terbuka. Siapa yang nak join, boleh tengok ataupun nanti kami akan letak link di Facebook. Boleh tekan link tu dan WhatsApp admin kata join kelas cili. So nanti admin akan balas dan admin akan ni lah bagi tahu proses dia macam mana. Okay. So dan untuk September nanti kami ada Equal Together juga, tapi ini lain daripada sebelum ni, iaitu kami nak buat untuk version Family Day pula.
So siapa nak berfamily day dengan kami Majalah Keluarga, boleh join, boleh DM sekarang ni ataupun PM kami ke, ataupun boleh WhatsApp ni, siapa yang ada nombor admin kan, boleh WhatsApp sekarang kata nak join family day. So boleh WhatsApp, boleh DM kami, nanti kami akan bagi details seterusnya. Okay, so saya rasa sampai sini sahaja kelas kita. Saya minta maaf kalau ada sebarang kekurangan daripada pihak saya ataupun pihak cikgu, daripada kami pihak keluarga, Majalah Keluarga. Okay, so kita tamat di sini. Apa-apa pun, kita stay safe, okay? Kita masih lagi belum menang untuk COVID ni. Okay, Assalamualaikum dan selamat jumpa lagi. Bye.